Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, berdasarkan tinjauan pendapatan isi rumah dan kemudahan asas 2019 oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, pendapatan garis kemiskinan atau PGK nasional telah meningkat kepada RM2,208 sebulan bagi setiap isi rumah. Dan ini bermakna lebih 400,000 isi rumah yang berpendapatan kurang daripada PGK ini telah tergolong dalam kategori miskin. Kementerian Wilayah Persekutuan secara tidak langsung turut menyediakan inisiatif-inisiatif yang memanfaatkan rakyat di wilayah persekutuan khususnya. Sehingga 31 Disember 2020, statistik data per keso merekodkan seramai 6,805 orang telah kehilangan pekerjaan pada bulan Disember 2020. Dari segi pencari kerja, seramai 53,869 orang direkodkan berbanding lebih 170,000 kekosongan jawatan. Dalam usaha menangani masalah ini, saya difahamkan Kementerian Wilayah Persekutuan menerusi program My Job at Wilayah telah menyediakan sehingga 3,259 pekerjaan di ibu kota, iaitu 28% lebih tinggi daripada sasaran asal. Inisiatif pengambilan pekerjaan adalah meliputi pelbagai sektor dan industri.